Hai YouTube, kita berjumpa kembali. Saya Sean daripada Blaster Mania. Seperti biasa, kalau anda baru sahaja mengikuti channel kami, saya mengucapkan selamat datang. Dan kalau anda dah subscribe kepada channel kami, saya mengucapkan terima kasih. So, kalau anda belum lagi subscribe, tekan button subscribe sekarang ya. Tekan button subscribe dan memang tak akan ada kerugian kalau anda berbuat begitu. Dan kalau anda nak follow kami secara lebih dekat, artinya anda nak dekatkan sikitlah anda dengan Blaster Mania, jangan lupa untuk tekan butang loceng tu sekali, kerana butang loceng itulah notifikasi daripada YouTube. Apa-apa update, upload, apa pun yang kami buat di YouTube, anda akan mendapat notifikasi daripada YouTube kalau anda dah tekan butang loceng tersebut ya. Okey, hari ini kita ada lagi unboxing dan model pada hari ini memang bukan satu, dua. Memang macam ni punya. Daripada dia punya kualiti body dia lah, artinya finishing dia memang brand ini memang dah terkenal lah dengan kecantikan dia selain daripada Kublai lah. So saya rasa model ataupun brand daripada apa yang kita nak buat hari ini memang selain Kublai, dia yang kedua lah, memang cantik. Ok, jom kita lihat apa yang ada pada hari ini. Ni dia. Ok, so sebelum ini nama dia panggil Li Hui lah, dan memang dia under company Li Hui lah. Kalau Li Hui anda tak tahu siapa, Li Hui adalah pengeluar kepada Chris Vector. Sekarang dia dah tukar nama sikit, dia panggil Wei Ke Tu ke Wei Ke Tau, saya tak tahulah kenapa dia tukar, tapi saya panggil dia Li Hui saja. Ok, model hari ni Li Hui punya, saya panggil Li Hui saja. Li Hui SIG 552. Ok, let you experience different feeling, have more fun. Siap kotak dia, ada upgrade version, cantik. Okay, kotak dia dah nampak lagi keras lah, lagi cantik. Dan model SIG 552 ni memang saya rasa design dia dengan size dia di tangan memang sesuai benar lah, memang cantik, saya suka lah. Li Hui memang tak pernah mengecewakan lah. Jom kita lihat apa yang ada dalam kotak. Sorry fans yang kena tengok dulu kan. Nah, macam ni. Nah. Ini kotak dia. Okey. Jom saya explain sikit ataupun keluarkan satu-satu . Yang mula-mula ada user menu, seperti biasa user menu dia ada ajar cara nak masukkan Mac. So masukkan Mac dia ala-ala macam style AK lah. Anda kena sengitkan sikit, tolak belah kiri dulu baru masukkan belah kanan. Okay, lepas tu dia ada cakap dia punya endpoint ataupun iron sight dia boleh adjust. Dia boleh foldable. Fuh, cantik, siap boleh foldable lagi. Lagilah nampak tactical kan. Lepas tu cara nak masukkan battery. Alright. Apa lagi yang ada dalam kotak? Okay, seperti biasa juga Li Hui ni sebenarnya dia tak cukup prihatin lah. Ataupun saya kata tak cukup prihatin lah kerana mereka tak bagi battery . Apa yang ada? Barang penting, cermin mata keselamatan ini kena ada sentiasa semasa dalam permainan ataupun di kawasan permainan. Okay. Dia ada bagi muzzle satu ataupun flash hider yang besi ke ni? Besi. Lepas tu ada sling ni cak ayam sikit lah, tak apa, kita jangan tengok sling. Ada botol kita. Lepas tu ada mag. Mac dia memang boleh artinya kepitkan salah satu lagi Mac ataupun dua Mac, tiga sekali boleh buat. Dan ada gel ball sedikit dah, 7 ke 8 mm. Dan last kita punya hero. Oh yo.
Huyo. Huyo. Tak habis-habis huyo. Sebab memang wow. Licin dia punya perasaan di tangan ah. Wah, dia punya grip pun dah sedap. Oh, ini licin. Wah. Tengok tangan saya macam apa ni? Dah tak tertahan ah. Memang licin ah. Sedap ah. Perasaan di tangan ngam-ngam saja. Dan dia boleh lipat. Oh, nampak tu? Dia boleh lipat lagi. Uyo. Hui. Wah. Tapi macam tak apa-apa nak masuk lah. Dah dapat detect kelemahan sikit ke sini. Oh, sorry. Memang ketat. Tadi saya masukkan di bahagian bawah. So, dia macam tak ketat lah. Tengok keluar je. Sebenarnya atas sikit. Macam ni. Baru ketat. Sorry ya, Li Hui. Lepas tu, saya tengok rupa dia dah cukup cantik lah. Okay. Nampak sangat menarik lah. Perasaan di tangan memang best. Okay, ada lagi ni. Okay, jom kita tukar angle dan kita sama-sama lah kita lihat dia punya kecantikan dia. Finishing dia memang dah macam top lah. Okay, jom kita lihat. Okay, so ini pandangan kita macam ni pula lah, angle lain. So kalau anda boleh nampak dia memang licin lah. Memang licin. Okay, kita mulakan dengan Mac. So Mac dia memang anda boleh sangkutkan satu lagi Mac di belah sini dan juga belah sini, ataupun anda boleh sambung lah banyak-banyak kalau anda ada Mac yang sama banyak-banyak lah. Sebab dia boleh artinya dia kepik lah antara sendiri ni. Dan tempat nak masukkan jabo di sini, tarik daripada bawah. Okay, ruangan ni kecil sikit, susah nak masukkan jailbore lah kalau anda tanpa corong-corong ataupun muncung yang tirus. So ni satu macam kelemahan sikit lah, tapi okey lah. Right, dan kita tengok blaster ni pula ya, SIG552. Okay, ini saya dah masukkan dia punya flash hider lah, memang besi, dengar. Okay, dia punya inner, saya boleh nampak, anda dah boleh nampak inner dia memang daripada aluminium. Dan yang ni daripada nylon. Body dia nylon. Body dia memang nylon banyak, tetapi memang ada part-part yang besi juga. So di sini tempat masuk bateri, anda boleh nampak kan. Sambil-sambil tu kita tengok dulu. Ada rail di belah bawah dan belah atas sini. Ada tulisan SG552. Okay. Dan ni pun daripada nylon lah ni. Nylon, tapi dia boleh pusing-pusing. Dia boleh adjust. Okay. Ni grip dia licin. Dan ini, ini besi. Dia punya trigger pun besi, trigger guard pun besi ya. Ni memang besi. Dan kalau anda perhatikan dia punya selector, ini memang dia lebih daripada mode yang biasa. Artinya biasa kan ada safe, ada semi dengan auto kan. Yang ini dia safe, tak boleh tekan. Lepas tu dia ada semi, satu-satu. Dia ada burst, sekali tiga. Dan auto. Siap dia ada burst mode. Kita tengok dia punya bat. Ni licin. Bahagian ni sedap. Kalau dah pegang macam ni kan, sebab dia licin. Dan dia memang solid lah, seketul. Padat. Dan kalau nak foldkan dia, tekan yang ni. Dan di sini anda boleh nampak, kalau nak tukar spring, senang saja. Tukar daripada sini saja. Okay. Dia punya part ni menarik. Nampak cantik. Okay, sebelah sini boleh. Kiri kanan fire selector dia pun boleh pusing ya. Kiri kanan. Dan di sebelah sini ada tulisan juga. Dan yang ni. Charging handle. Ni besi. Batang ni besi tapi dia tak ada blowback. Itulah yang kelemahan dia sikit. Tak ada blowback. Okay. Right, sekarang saya masukkan bateri. Sebab dia tak bagi bateri, so kena cari bateri dan buka dulu chamber dia. Senang saja. Ni ada satu switch kan, tolak dan tarik ke atas. Tolak, tolak ke sebelah sana dan bawah ni tolak ke atas. Ala-ala macam AK punya chamber lah, tapi dia luas sedikit lah. Kalau 11 volt boleh jugalah agak-agaknya. Cuma kena adjust-adjust sikit lah dia punya wiring tu. Saya try masukkan bateri 11 volt lah. Ini 11 volt. Memang dia tak bagi bateri ya. So anda kena cari bateri sendiri. Macam ni.
Ha, tengok ini inner dia. Nampak besi. Boleh ke tutup? Harap-harap boleh. Try ya. Kalau tak boleh kena bagi bateri kecil. Ah, dia sangkut. Dia macam tak habis lagi sebenarnya, tapi bolehlah. Bolehlah kita shoot blank dulu ah. Okey. Sambil-sambil tu kita masukkan mic dia. Okey, sebenarnya tak habis tutup lagi. Bateri tu saya tak adjust betul lah. Kena adjust betul-betul, tapi kita try dulu. Okey, first kita try Mac Prime. Ada tak Mac Prime? Oh, ada. Alright, lepas tu safe. Kalau ni safe, memang tak boleh tembak. Ini semi sekali, ada huruf 1 tu kan nampak? Huruf 1. Kalau sebelah sini lebih nampak 1. Dengar. Oh, trigger respon bagus tapi dia tak ada blowback. Hai, sikit lagi. Jadi complete. Okay, sekarang burst dia tulis 3 nampak? First tu 1, lepas tu 3. 3 ni sekali tu 3 biji lah burst. Dan auto. Oh, bunyi boleh tahan lah. Okay, nice. Alright. Saya try timbang dengan ukur. Lepas tu kita pergi kepada FPS lah. So, jumlah keseluruhan panjang dia 73 cm. Panjang juga. Kalau dia dah lipat, tactical sikit, dia dah lipat. Dia dah lipat sampai sini lah saya kira, 50 cm. Dan berat dia pula berapa? Berat termasuk bateri ya. Boleh nampak. Nampak tak? 1921 gram, hampir 2 kilo. Dengan perasaan di tangan dia memang compact lah. Dia rasa compact, dia rasa best. Memang kalau anda berbajet, dapatkan SIG yang ni. Memang saya rasa cun lah. Okay, so saya pergi kepada close up sikit. Dah close up nanti saya test FPS. Okay, kita di sini untuk FPS testing ya. Dan saya dah masukkan gelbow dalam ni kalau anda boleh nampak. Okay, ini adalah gelbow daripada Samurai ya, Meteo. So 7 ke 8 mm. Kalau anda picit dia memang pecah. Tak bahaya ya, picit pecah. Alright. Kita reloadkan dia kepada SIG kita. Alright, dan disebabkan dia ada Mac Prime, kita primekan dia dulu. Alright, saya try shoot sikit. Okay, jom kita mulakan dengan semi ya. Ini semi. Wow, wow. Okay, consider hebatlah juga. So sekarang saya try auto. Yang sekarang saya guna ni bateri 11.1 watt lah. So dia memang laju lah. Okay, dapat dalam rate of fire 19 biji 1 saat lah. Kalau average saya tengok di sini rata-rata lah, sebab dia ada yang pecah, ada yang slow. So rata-rata 27-28. 28 lah. Kebanyakan 28, 283, 282, 281, 285. Memang around 28 lah FPS dia. So
barang lihui, finishing cantik, ada burst mode, ada mag prime dengan FPS pun tinggi. So consider hebatlah ni. Saya rasa yang pecah-pecah ataupun yang record ataupun dia punya data ni pelik-pelik sikit kerana dia dah terkena kepada belakang lah, dinding. Sebab tengok dinding tak jauh je, dah sampai dinding lah. Dia kena dinding, dia lantun balik yang sepihan-sepihan tu. Ok, kita jumpa lagi ataupun kita jumpa balik di belah dalam. Ok, so macam mana performance dia? 2728 fps dengan ada semi, ada 3 burst, ada auto, ada mag prime, finishing yang cantik. Memang menarik lah, boleh lipat lagi. Saya rasa ni memang antara model yang patut dipanggil recommended lah daripada Blaster Mania ya. Harga dia pun macam tak adalah tinggi sangat. Cuma satulah kekurangan dia, iaitu tanpa blowback dan battery chamber yang ni kecil sikit. Anda tak boleh menggunakan battery 11 volt yang biasa yang panjang tu. Okay? Dan selain daripada itu, memang bagi saya model ni memang cukup cantik lah. Memang menarik lah. Alright. So kepada anda semua yang belum lagi subscribe kepada channel kami, subscribe sekarang ya, subscribe sekarang. Dan selepas subscribe, dah ke belum? Dah kan? Anda semua ni memang dah demam giveaway kan? Tak lain tak bukan, giveaway lagi ya. So disebabkan model ni di recommended sangat, so dia punya peraturan kita up sikit je. Daripada 1000 like, 1200. Okay, 1200 like dalam masa seminggu. So kita bagi giveaway model Lihui SIG552 yang ni. Okay, dia lah 1200. Dan apa yang anda perlu buat, memang anda perlu komen sama macam video sebelum ini. Komen, "Sean, saya nak blaster." Okay, kena betul spelling dia Sean, dengan kena betul spelling dia untuk blaster. Okay, dan tanpa kita bercerita panjang, kita mengakhiri video ini dengan terima kasih dan jangan lupa untuk like, komen dan subscribe. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye!